berada di tempat Pakatan Harapan yang apa ni, tempat kuat lah. Tempat kawasan ni kawasan masyarakat tidak kebanyakan. Bagan ni kawasan DCT lah. Maksudnya kita ada satu pembahagian baru kita tengoklah bila kawasan Cina majoriti memang cenderung pada Pakatan Harapan, yang mana majoriti ni Islam, nasionalis. Banyak kawasan ni kawasan yang kata kampung-kampung ni, tapi tengok pula kawasan penyokong Perikatan Nasional ni. Okey, sekarang kita berada di kawasan yang dimenangi oleh Perikatan Nasional. Sekarang ni diwakili oleh Ustaz Fauzi Manjan yang mewakili ahli parlimen yang akan menjadi ibu ahli parlimen Pematang Poh. Kita tengok ada kawasan ni memang kawasan majoriti masyarakat luar bandar ataupun masyarakat Melayu yang masyarakat Melayu. Kita menyaksikan ada dua pertemuan besar antara dua gabungan, iaitu yang pertamanya Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional. Hampir seimbang lah kekuatan tu sebenarnya. Yang pertamanya pada undi yang daripada undi pada orang Melayu Bumi Putera lah. Banyak kemenangan tu berpihak pada Perikatan Nasional. Contoh kita kata Kelantan, Terengganu, Pahang dan negeri-negeri Ketan Melayu ni banyak-banyakkan di pantai timur, dan kedua pula Pakatan mendominasi negeri pantai barat. Negeri yang kita kata maju tu contoh Pulau Pinang, Kuala Lumpur, Perak, Selangor. Kita nampak macam ada dua spektrum atau dua pemisah antara tempat ni. Saya sendiri telah menyaksikan perkara ni di tempat saya lah, kata kawasan lokaliti kawasan saya ni. Sebenarnya saya berasal di negeri Pulau Pinang lah. Ataupun lebih tepat dah kalau saya duduk di kawasan Seberang Perai. Seberang Perai ni kita ada dua kawasan. Yang satu macam bandar dan luar bandar. Bandar luar bandar yang kita dapat menyaksikan. Okey, apa tu nampak betul dia punya line tu. Kita nampak dia punya macam pemisah tu. Malam tu saya dan sahabat saya, ni malam sebelum pilihan raya, bukan malam selepas masa waktu kemenangan tu. Malam sebelum kita buat undi, kita dapat saksikan kalau kita pergi kawasan Melayu ni, kawasan Pematang Poh ke Tasik Ulu Guk, Pulau Batah, kita akan lihat beribu-ribu konvoi yang membawa bendera Perikatan Nasional, bendera biru ni. Pusing punya ramai bagi sokongan tu, kita rasa satu kejutan. Benda tu tak pernah terjadi di pilihan raya sebelum ni. Dan kita sebelum ni kalau kita tengok balik pun dia hampir seimbang. Okey, maksud dia kalau bendera PKR ataupun satu Perikatan Nasional tak ada lagi, yang awal Perikatan Nasional tak wujud lagi, Pakatan Harapan tak ada lagi, ada dua bendera kita duk angkat. Satu bendera kalau ni PAS ataupun UMNO, ataupun bendera PAS UMNO ataupun bendera PKR. Tapi nampak seimbang. Tapi kali ini memang nampak betul-betul macam dominasi kawasan Melayu tu Pematang Poh, kawasan di Tasik Ulu Guk, Pulau Batah, memang kita nampak bendera biru lah. Kalau kita kata hatui-hatui konvoi tu duk ada anak-anak muda tu, berapa lama sikit akan nampak orang bawa bendera merah. Maksudnya kita kata malam tu saja kita dapat menyaksikan kata memang kawasan ni akan dimenangi oleh Perikatan Nasional kan. Okey, lepas tu kedua pula bila kita pergi pula kawasan Cina, saya kata kawasan Bagan, Raja Uda, kita turun kawasan-kawasan belah Tanjung Georgetown tu kan, kita tak nampak terus bendera Perikatan Nasional ni. Yang konvoi malam tu hampir kebanyakan semua bendera merah saja. Kita nampak ni merah saja, sampai tak nampak biru. Kawasan ni pula nampak biru saja, tak nampak merah. Maksudnya kat situ kita tengok negeri macam mana macam mana sokongan satu tempat tu kan. Maksud dia kat sini kita nampak ada dua kelompok bangsa besar di Semenanjung lah. Yang pertama Melayu, dia kedua pula Cina. Yang Melayu ni memang kawasan luar bandar ni, kawasan kampung, memang betul-betul bagi sokongan dengan Perikatan Nasional ni. Okey, yang kedua pula di kawasan-kawasan bandar memang Cina, memang betul-betul Cina dengan India lah kan, betul-betul sokongan padu lepas dekat Pakatan Rakyat, Pakatan Harapan. Memang kita nampak bezalah dua ni lah. Kita tak nampak lah satu tempat tu. Maksud dia kalau kawasan tu bendera kita ronda malam tu, kawasan macam Bagan mana kita kosa yang mana Pakatan Harapan pegang ni, kita takkan nampak bendera biru tu ni. Kat situ pun pada pematian kasap. Okey, bila kita tengok balik sentimen-sentimen yang berlaku, yang kita tengok balik kan, orang Melayu ni, lepa banyak kan kita tengok balik, oh kita tak jangka lah. Ya, isu-isu berkait apa tu, kita kata berkait dengan isu komunis, isu bendera terbalik, isu yang balik Abu Cimpeng, ataupun isu-isu yang menjadi benda yang menyentuh sensitiviti lah. Bahasa muda ada komunis lah. Tanah 1000 tahun. Tanah 1000 apa, pajakkan 999 tahun. Kan benda-benda tu menjadikan Melayu jadi geram, marah, tambah-tambah dengan apa luahan-luahan dalam media sosial lah. Apa ada setengah-setengah orang tu menyentuh isu-isu menggambarkan. Nah, kita tengok ni komen-komen tu kan. Komen-komen beberapa situs-situs yang dalam apa dalam Facebook apa kan. Banyak komen-komen yang kadang-kadang menghina sensitiviti orang Melayu ni, menghina benda-benda teras orang Melayu berkait agama Islam, berkait budaya Melayu, berkait dengan tu menghina tu. Sampai orang Melayu jadi marah. Orang jadi Melayu marah. Akhirnya dia telah menzahirkan ketidakpuasiannya tu dengan kata hundi. Begitu juga dengan kaum Cina kan, mereka rasa mungkin terancam, mungkin merasakan hak-hak mereka mungkin satu masa nanti akan apa hilang bila apa isu-isu sekolah vernacular yang mereka cuba kekalkan kan, bila mereka rasa macam mereka rasa wallahualam, tapi kita tengok balik kaum Cina tengah tu merasakan macam seolah-olah mereka jadi warga negara kelas kedua. Tapi kita pun tak tahu apa maksud warga negara kelas kedua tu kan, sedangkan yang menguasai ekonomi ataupun top 10 yang kaya apa billionaire kat Malaysia pun semua lepa. Tapi tak ada masalah benda tu, tapi ada perkara-perkara yang mungkin apa yang kaum Cina rasa terancam. Akhirnya lepa terjemahkan kerisauan tu dalam kertas undi. Bahasa mudah macam ni lah. Kita kata propaganda, yang ni pro komunis, yang ni pro Taliban. Macam tu.